¿Aló? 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 My name is ¿Aló? Seth. ¿Aló? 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 Dia rapat sikit lah. Kakak tunggu jap. Okey, okey, bagi tu. Halo. Apa satu? Eh, muka aku tak sabar saya Alibi. Alibi eh? Tapi this map dia orang banyak pakai apa letak design Assassin's Creed lah. Ya ke? The main entrance Assassin's Creed punya simbol dalam statue Assassin's Creed punya kepala. There's a lot of Assassin's Creed punya. Jangan. Aku baru habis aku punya satu mission. Kau buat apa mission je, Alvin? Aku buat itu mission Mission Impossible. Mana kau punya monster tu? Double kill.